Masa depan negara tidak akan dipertaruhkan dengan janji-janji manis tanpa perancangan untuk membangunkan negara, kata Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak. Sebagai pemimpin, Datuk Seri Najib telah membuat pelbagai perancangan jangka panjang untuk pembangunan negara. Ini termasuk Transformasi Nasional 2050 selain memastikan keperluan asas rakyat diberi keutamaan. Saya sebagai Perdana Menteri, saya tidak akan membawa tuan-tuan sekalian kepada satu keadaan di mana saya sanggup mempertaruhkan masa depan negara semata-mata nak tabur gula-gula ataupun ada orang kata dedak kepada rakyat, kerana saya mempunyai tanggungjawab yang besar. Dan saya sentiasa amat sedar bahawa saya membingkul harapan 30 juta rakyat Malaysia.